Halo guys, Assalamualaikum. Malam ni saya road to Johor Bahru. Saya berada rumah tadi 9:30, tapi ada roadblock sikit. Lambat sikit lah sampai. Ni saya sampai di rumah mak saya. Saya nak singgah bagi tempehek. Dengan Rayan. Buka. Singgah bagi Rayan. Ambil ni lah. Okay. Nampak Rayan? Rayan guys. Nampak tak? Wow, Rayan. Balik pergi kat mak sikit. Dengan abah sikit. Pergi pakat-pakat rasa. Boleh mak-mak pilih ni lah. Boleh. Okay, pergi kat mak tu. Fak tu. Dia kata Rayan kahwin. Dia kata apa? Lan ni duk buat ayam dulu ni. Lam roh lawan napi ke? Okay. Ya, Maryan. Nah, Maryan. Sebiji ya, mak. Ambil gigi, ambil gigi. Kena kecil, ambil kecil. Mana? Ambil dah mana? Perjalanan ke JB saya nak bawa 110 hingga 120 ya. Kelajuan. Tak mau laju-laju, tak mau pelan sangat. InsyaAllah saya nak bagi sampai JB 6:30. Ataupun paling lewat pukul 7 pagi. Lah ni sudah pukul 11. Pukul 11. Sekarang pukul 11 awak kan? Ha? Pukul 11? Tak baik. Tak baik ya? Eh? Tak lagi ya? Cukup lah. Ha? Cukup lagi mau ambil je tak? Tak ada orang tak ada tu. Macam mana tu? Boleh nak? Tutut kopi tak bisa tak tahu. Tu. Kopi. Jom kita mula dalam perjalanan. Kita kira masa daripada Juru. Okey. Assalamualaikum. Kita dah sampai dekat Shell Tapah. Jam menunjukkan pukul 1:04 minit. Memang target dapat. Tadi dekat Juru pukul 11 suku. Juru 11 suku sampai sini pukul 1. Saya buah minyak dekat Shell. Buah minyak kat Shell dekat hentian arena Tapah ada Shell. Bonti buah siap-siap sat lagi kita sambung perjalanan balik ah ya. Tengok tu. Okey. Nanti jom tanpa membuang masa kita isi minyak dulu. Ya nanti kita sambung lagi. Saya target sampai ke KL pukul 2:30. Ataupun dua suku. Bye-bye. Sudah sampai tangkap. Tangkap. Kita rehat tak? Putih-putih pinggang. Aduh. Sudah sampai tangkap. Relax kat sini. Shell. Hentian tangkap. Lop jam pukul 4:25. Lagi 1:30 lebih kurang sampai Tos Kudai. Daripada tangkap. Jom kita sambung perjalanan kita. Bye-bye. Oh, Alhamdulillah selamat sampai dekat Tos Kudai. Tinggal sikit lagi kita nak balik. Dalam 15 minit, 20 minit daripada Tos Kudai nak pergi ke rumah abah saya. Alhamdulillah. Lah pukul 5:55. 5:55 saya sampai sini. Tadi daripada Tos Juru 11:15 malam. Sampai sini 5:55. Tu termasuklah saya berhenti kencing, berhenti semayang, berhenti berak, berhenti kentut, berhenti relax, berhenti berbetul pinggang macam-macam lah. Termasuk dalam tu. Total semua lebih kurang 5 jam 40 minit. 5 jam 40 minit. Dengan kelajuan 110 hingga ke 120. Macam tu lah. Tak lebih tak kurang saya maintain lah. Tak mau laju, tak mau pelan. Relax-relax saja. Jom. Kita pergi kat abah saya. Saya balik Johor ni sebab nak tengok dia. Hari tu kan PKP tak boleh balik. Kan. Kesian kat dia. Dia pun ada masalah kesihatan. Alhamdulillah. Sang wajah. Selamat sampai. Sang wajah selamat sampai. Okay, jom kita tengok. Dia mesti terkejut punya sebab hari tu last aku jumpa dia hujung bulan 3. Hujung bulan 2. Masa tu tak ada jambang. Kali ni aku jumpa dia. Aku tunjuk jambang ni. Dia mesti terkejut punya. Jom kita pergi tengok dia. Penat.
Okey, sampai dah. Sampai dah rumah abah aku. Kita bagi salam. Assalamualaikum. Tak bangkit tidur ni, abah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Alhamdulillah, selamat sampai. Assalamualaikum. Tidur lagi kah? Eh, salah. Allah. Tak pakai baju pula. Kenapa Tifan? Kenapa Tifan? Saja Tifan. Pakai baju. Saja lah nak takat mak. Tegan. Ha? Okay. Kupas doyan guys. Wah, tu nampak. Ada lagi, ada lagi. Tahu. Kupas bagi abah makan. Mai jemput, jemput. Wah. Ui, padu, ui, padu, padu. Terima kasih kepada Lan. Terima kasih, semoga murah rezeki. Yeah.